Apa fakta dalam topi Undertaker? Assalamualaikum, selamat sejahtera. Kembali lagi dalam episod terbaru Bedah Gusti. Pada minggu ini kita special sikit kerana kalau episod-episod terdahulu kita fokus pada perkara-perkara kontroversi, tapi untuk minggu ini ataupun kali ini kita akan cerita sedikit ataupun kita memberikan tribute sempena dengan pengumuman yang dibuat oleh bintang legenda The Undertaker awal minggu lepas yang mengatakan beliau mengambil keputusan untuk bersara. Dan oleh kerana itu pada kali ini kita akan bercerita tentang beberapa fakta dalam topi Undertaker yang jarang diceritakan dan jarang diketahui even kepada peminat-peminat Undertaker sendiri. Baik, menurut kata Taker, setelah hampir 3 dekad memerah keringat, membanting tulang dalam industri, sudah tiba masanya untuk beliau mengundurkan diri kerana memikirkan usia yang telah pun semakin meningkat. Pada tahun ini beliau dah pun masuk umur 55 tahun, jadi sedang elok lah tu, dah boleh keluar duit DPF dan seterusnya, duduk berehat di rumah dan melayan anak isteri. Baik, kita terus fokus kepada beberapa fakta tentang Undertaker, cerita dalam topi Undertaker yang mungkin kita tidak tahu. Pertama, kita bila bercerita tentang Undertaker, satu perkara yang bermain di fikiran kita adalah tentang the streak ataupun rekod kemenangan Undertaker di acara terbesar WWE iaitu WrestleMania. Undertaker mencipta rekod 21 duel kalau tidak silap saya lah. 1-2 maksudnya 21 kali menang dalam setiap WrestleMania yang ditandinginya. Tetapi di acara WrestleMania 9 sebenarnya Undertaker tak ada berapa streak pun, cuma menang secara bertuah kerana pada waktu itu beliau bertarung dengan The Giant Gonzalez, seorang penggusti yang ya Allah tingginya, dan Undertaker pun nampak macam budak kecil dalam perlawanan tersebut. Dan pada waktu itu Gonzalez telah menggunakan satu kain yang telah pun direndam dengan kloroform dan ditekap di mulut Undertaker, menyebabkan pengadil memberikan kemenangan secara disqualified kepada The Undertaker. Makanya secara teorinya Undertaker taklah membenam atau mengebumikan Gonzalez di perlawanan itu, tapi kemenangan secara teknikal diperoleh, tapi itu tak dikira sebagai the streak. Itulah tuah untuk Undertaker. Undertaker juga merupakan seorang peminat kepada sukan tempur ataupun sukan lawan-lawan ni lah, di mana beliau sering hadir di beberapa acara-acara UFC ataupun mixed martial art. Tidak terkecuali pada tahun 2010 dahulu ketika mana Brock Lesnar menentang ataupun ditewaskan oleh Cain Velasquez. Undertaker tiba-tiba muncul. Masa tu Brock tengah naik namanya di UFC dan Taker mencabar Brock untuk satu perlawanan. Dan juga di samping itu Taker juga pernah mengiringi ataupun membawa bendera Amerika sebagai tim Pecoy ketika perlawanan dengan Velasquez pada tahun 2005. Undertaker memang seorang peminat sukan tempur dan kerana itu Taker dilihat gaya gustinya pada lewat tahun 2000 lebih banyak seperti seorang petarung MMA dengan gaya boxingnya tu rasanya tak berapa masuk lah. Bila dia entrance tu dah macam mayat hidup, macam robot, tetapi bila nak start lawannya tukar jadi dia bertarung pula. Tapi itulah gaya Undertaker, mungkin minatnya kepada bidang sukan tempur ini menyebabkan ia terbawa-bawa ke dalam sukan gusti. Undertaker juga merupakan seorang yang mahir bertarung jugalah, bukan seorang walaupun terlibat dalam sukan hiburan gusti profesional ini, tapi beliau juga memang legit fighter, jadi jangan main-main dengan Undertaker. Selain bertarung, selain bergusti, Undertaker juga merupakan seorang yang berbakat dalam beberapa sukan lain. Antaranya adalah sukan bola keranjang. Di bola tingginya dahulu collection dahulu, beliau memang terlibat secara langsung pada tahun 1985 hingga tahun 1986 dan aktif bermain bola keranjang. Ialah dengan fizikalnya yang tinggi kan, hampir 6 kaki lebih, jadi mudahlah Undertaker untuk membuat slam dunk dan sebagainya. Jadi tak pelik lah. Kalau di samping Undertaker, beberapa lagi penggusti macam Big Show pun sama juga, memang ada ketinggian dan ada kelebihan itu menyebabkan mereka mempunyai peluang yang lebih cerah dalam sukan basketball dan bola keranjang ini. Tapi mungkin gusti itu rezekinya lebih di situ, maka dia terus menyertai sukan gusti profesional. Undertaker juga meminati golf.
ya, beliau memang aktif dalam aktiviti bermain golf ini, dan dalam temu ramahnya bersama dengan akhbar Houston Chronicle, dia memang busy selain daripada bergusti sebagai Undertaker, beliau busy bermain golf. Tapi ia tidak menjadikan beliau seorang yang hebat dan juga berkaliber dalam golf, kerana Undertaker mengakui bahawa beliau teruk sebenarnya main golf, tapi pasal minat, pukul masuk ke tak masuk ke, layan je. Minat ni tak menjadikan kita sebagai seorang yang hebat, tetapi kalau dilatih tak mustahil akan jadi hebat juga kan. Tapi Undertaker tak kisahlah orang nak kata dia hebat ke teruk ke, golf tetap antara sukan kegemarannya. Okey, jika kita lihat beberapa bintang gusti ternama seperti Dwayne The Rock Johnson, Stone Cold Steve Austin, John Cena, mereka kini telah pun mencipta nama Hollywood sebagai seorang pelakon yang hebat dan berkaliber. Dan jangan anda tidak tahu bahawa sebenarnya Undertaker juga pernah terlibat membintangi sebuah filem yang diterbitkan pada tahun 1990, iaitu The Suburban Commando. Filem yang dibintangi oleh Hulk Hogan itu mengisahkan tentang seorang pahlawan dari angkasa lepas yang turun ke bumi, dan dia telah diburu oleh dua orang makhluk asing, dan salah seorang makhluk asing itu adalah Undertaker. Dan kalau anda tengok dalam filem itu, Undertaker memang tak banyak bercakap lah, dia lebih banyak beraksi, berlawan dan sebagainya. Tapi di akhirnya rupanya beliau bersuara halus. Itu spoiler lah cerita ni kalau anda yang tak tengok lagi. Cerita ni memang cerita family comedy, cerita kelakar, dan dia merupakan pertama dan terakhir lah kita menyaksikan Undertaker di layar perak. Malah lah kot nak cut action ni kan. Baik aku mesti lagi best. Jadi kalau anda tak tengok lagi, bolehlah menonton filem Suburban Commando. Okey, semasa Undertaker mula-mula debut pada tahun 1990 dahulu, Undertaker sebenarnya bukanlah nama asal yang diberikan kepada Undertaker. Dia ada moniker lain, iaitu Kane The Undertaker. Tapi mungkin atas beberapa sebab nama Kane itu digugurkan dan ia terus dikenali sebagai Undertaker. Kerana pada asalnya pihak producer, pihak penerbit WWE menjangkakan bahawa nama Undertaker tu mungkin sukar untuk disebut oleh pihak pengulas, ya, dan hebah dan sebagainya. Maka dicarangkan nama sebagai Kane. Tapi ia digugurkan dan terus kekal dengan nama Undertaker, dan nama Kane itu diberikan pula kepada adik The Undertaker, iaitu Glenn Jacob. Kalau tak mungkin pelik sikit kot, apa agaknya nama Kane kalau sekiranya Undertaker sekarang memegang gelaran Kane itu. Mungkin Isaac Young Kane, tak tahu. Undertaker mungkin seorang legenda di WWE, dan ramai ataupun mungkin ramai yang tidak aware bahawa Undertaker juga pernah bergusti di syarikat pesaing WWE, iaitu WCW. Pada tahun 1989 hingga tahun 1990, beberapa bulan sebelum debutnya Undertaker di WWE, Undertaker telah bergusti di bawah jenama WCW menggunakan nama Mean Mark Callis, seorang yang typical giant, ya, mencipta nama yang boleh kata boleh tahan di WCW. Tapi malangnya pihak WCW macam terlepas pandang tentang potensi sebenar di Undertaker dan tidak memperbaharui kontraknya tidak lama selepas itu. Dan oleh kerana kontraknya tidak disambung, maka Undertaker berhijrah ke WWE sebagai satu watak mayat hidup yang sangat menggerunkan. Pada tahun 1990 di acara Survivor Series, menjadi ahli misteri The $1 Million Corporation Team pada waktu itu, dan tidak menoleh ke belakang lagi. Kalau mungkin Undertaker kekal di WCW, barangkali namanya tidaklah sebesar pada hari ini. Itulah orang kata, satu rezeki terlepas, satu rezeki lagi datang. Jadi janganlah kita risau dengan rezeki yang akan diberikan kepada kita. Ambillah contoh teladan seperti di Undertaker. Undertaker merupakan seorang figura yang sangat dihormati di belakang tabir. Even beliau boleh dikatakan sebagai Abang Long ataupun Otai di belakang tabir. Beliau juga berfungsi ataupun dilantik secara tak rasmi sebagai hakim di courtroom di belakang tabir sekiranya berlaku sebarang masalah kepada mana-mana superstar yang membuatkan orang ramai tidak selesa dengan superstar tersebut, maka superstar itu akan dihadapkan ke mahkamah yang akan dihakimi oleh Taker, dan beliau akan menjatuhkan hukuman sekiranya terbukti individu tersebut bersalah. Dan siapa yang bersalah kena akan dihukum oleh Undertaker. Dan antara hukuman yang sering dikenakan adalah belanja orang minum lah, belanja rakan-rakan lain minum, dan juga mungkinlah ada hukuman-hukuman lain, kena asingkan ke, kena kuarantin ke, kena pulau ke. Itu antara beberapa lah. Jadi memang Undertaker nama yang besar dan dihormati di belakang tabir juga. Dan satu lagi perkara yang pernah berlaku adalah Undertaker ini, oleh kerana sikapnya yang berbakat dalam memimpin ini, menyebabkan beliau pernah berperang dingin dengan seorang legenda lain, iaitu The Heartbreak Kid Shawn Michaels. Mana Michael ini pada namanya ketika di puncak dahulu pada lewat tahun 90-an dikatakan sebagai seorang yang agak
agak arrogant, belagak, seorang yang berperangai diva dan sebagainya, sehingga dikatakan pada acara WrestleMania tahun 1998, Michaels nyaris enggan untuk melepaskan tali pinggang kejuaraannya kepada Stone Cold Steve Austin. Namun ia berjaya dihidu oleh Undertaker, dan Undertaker telah pun memberi amaran, kalau kau tak nak bagi Austin tali pinggang tu, tahulah kau. Jadinya ia menyebabkan Shawn Michaels agak gentar dengan amaran tersebut, dan akhirnya tali pinggang bertukar tangan, dan HBK sendiri selepas itu bersara untuk beberapa tahun akibat daripada kecederaan belakang yang dialaminya. Jadi jangan main dengan Undertaker lah. Memang beliau ni abang long, buat hal siaplah kena pacak nisan. Seorang lagi bintang yang pernah merasai the wrath of the Dead Man adalah seorang legenda Hall of Fame juga, iaitu Kurt Angle. Pada satu ketika, Angle ni kan dia seorang Olympic gold medalist, seorang yang hebat dalam bergusti amatur ni kan, Roman Greco wrestling ini. Dan pada satu ketika di belakang tabir, Vince McMahon dalam diam-diam menguji Angle dengan menyerangnya dari belakang dan cuba untuk menjatuhkan Angle. Dan ternyata McMahon berjaya menjatuhkan Kurt Angle pada hari itu, dan menjadikan ia modal untuk Vince mendabik dada lah, kerana merasakan beliau dapat menjatuhkan Angle. Susah sebenarnya nak jatuhkan Angle ni, dan oleh sebab itu mereka ni bergurau lah, bukannya betul-betul lawan pun. Dan oleh sebab itu di satu sesi jelajah WWE dalam flight, Angle macam nak balas dendam balik lah. Dia pun bergasak dengan Vince dalam penerbangan tersebut, dan entah macam mana Taker yang ketika itu sedang beroloh tengah tidur, terjagalah dengan bunyi-bunyi bising itu, dan terus nampak Vince dengan Angle tengah duk bergelut tu, tangkap Angle, nak cekiknya ke Angle, apa hal ni buat bos aku macam ni. Taker ni kan memang sayang Vince kan, dia punya majikan yang begitu dekat dengan dia cekik Angle. Muncullah ia berjaya dileraikan, dan mereka mengatakan bahawa diorang ni bergurau je kan, so janganlah ambil serius sangat, dan nasib baik ianya tidak berlarutan dan mereka kembali berbaik semula selepas itu. Maknanya jangan main-main lah dengan Undertaker. Dia punya joke tu walaupun dalam perlawanan nampak macam biasa-biasa, tapi in real life cekak banting itu boleh menyebabkan anda berbanting ke alam bakok. Satu perkara lagi adalah Undertaker merupakan seorang yang bijak melabur, khususnya dalam bidang hartanah, di mana beliau dan rakannya Scott Everhart telah pun mengasaskan syarikat property, syarikat hartanah yang diberi nama The Galahad, dan ia terletak di Loveland, Colorado. Dan Undertaker memang banyaklah melabur dalam properties ini, sehingga kan pada satu waktu pasangan Angelina Jolie dan juga Brad Pitt pernah menyewa di kediaman Undertaker. Satu cerita tentang Jolie dan Brad Pitt ini, rumah yang disewa itu merupakan sebuah rumah yang bilik tidur utama dia Masya Allah besar betul, dan siap ada wrestling ring lagi dalam rumah tersebut. Jadi mungkin pada ketika itu Brad Pitt dan Angelina Jolie bergusti bersama dalam wrestling ring tersebut. Di samping itu, mungkin anda semua sedar bahawa Undertaker ini juga merupakan seorang peminat tegar kepada motosikal berkuasa tinggi, khususnya Harley Davidson. Dan dikatakan Undertaker mempunyai beberapa koleksi motosikal Harley yang menjadi temannya ketika bersantai di rumah, ketika tak ada buat kerja apa, ketika berehat. Dan dikatakan ada 5-6 biji lah motor, dan ia menyebabkan Undertaker membawa seketika moniker sebagai seorang penunggang motosikal berkuasa tinggi ini, seperti mana Awi dalam filem Sembilu membawa motor ke gelanggang ketika era American Badass pada tahun 2000 dulu. Dan satu faktanya adalah motosikal pertama yang berjaya dibeli oleh Undertaker adalah selepas beliau memenangi kejuaraan WWE daripada Hulk Hogan di Survivor Series 1991. Ia macam gaji besar pertama lah, so terus dibelanjakan untuk membeli motor besar. Dan last but not least, Undertaker digelar sebagai The Dead Man, lelaki mati. Tapi mungkinkah anda tahu bahawa sebenarnya sebelum debut di Undertaker pada tahun 1990 di Survivor Series itu, plan asalnya adalah Undertaker diberikan peranan sebagai individu yang berada di dalam sebiji telur besar. Telur ini telah pun dipertontonkan kepada umum untuk beberapa minggu, macam nak bagi hint kelahiran ataupun kemunculan seorang superstar baharu. Dan pada satu masa telur itu telah pun menetas dan keluarlah The Gobbledygooker. Kerana penerimaan peminat pada waktu itu tidak begitu memberangsangkan, makanya watak ataupun peranan yang patut diberikan kepada Taker itu di-scrap lah plannya. Undertaker kekal sebagai The Dead Man. Bayangkan Undertaker menjadi The Eggman. The Eggman has arise.
Rest in Shell. Dan sebelum kita berakhir, satu lagi fakta mengejutkan tentang Undertaker adalah sebenarnya Taker ini ada satu perkara yang beliau amat takuti dan menjadi pantang besar kepada dirinya dari dulu hingga kini, dan ia adalah Timon. Ya, betul, Undertaker takut dengan Timon. Perkara ini didedahkan sendiri oleh bekas pengurusnya, mendiang Paul Bearer, di mana Bearer kata kalau kata dia nak prank Taker, satu benda yang dia akan buat adalah meletakkan Timon itu di dalam topi Taker. Dan pada satu waktu tu Undertaker masa dia nak pakai topi, nampak Timon tu terus je melompat terperanjat, siap muntah lagi. Kata Paul Bearer, mungkin Undertaker mempunyai sejarah semasa zaman kanak-kanaknya, mungkin kena paksa makan Timon dan sebagainya. Dia menyebabkan beliau sangat allergic, sangat fobia, sangat trauma kepada Timon, dan kalau nak prank Taker, gunalah Timon. Baik, itu saja kisah perkongsian tentang Undertaker yang saya kira mungkin anda tidak tahu dan sekarang anda dah tahu, dan kita harapkan Undertaker selepas ini walaupun telah bersara akan terus memberikan khidmat bakti kepada WWE. Dan terima kasih kerana menonton. Jangan lupa like, subscribe dan share channel Bedah Gusti ini, dan kita jumpa lagi pada episod akan datang. Assalamualaikum, bye bye.